Ya, ini kita nak cuci helmet eh. Ha. Siapa nak cuci helmet, boleh datang sini copyright dekat motor gear. RM1 cuci sini. Cuci RM5 ah. RM5 lah. Ha, tapi saya punya free. Ha. Sebab saya dapat pernah beli 3 kali free. Pernah beli ni kat motor gear boleh 3 kali free lah. Hmm. Tapi ikut tarikh dia. Ni tak ada lagi yang smoke. Tak masuk lagi. Kan tengah restock ni, jaket dengan seluar je untuk helmet. Ha, boleh tu call. Baru ni tak banyak kotor nak. Tu lah. Tapi pergi kat lah sahaja lah. Alang-alang. Jangan lupa-lupa. Tak ni kan. Tak buat lah. Tapi ini memang clear betul lah. Tadi silau ah. Bukan. Macam tak pakai. Saya tak pakai ah. Dia bagi clear memang dia kalau dia lagi clear. Dia kalau tak dia calar ke apa. Kalau yang GV saya dulu, nampak agak macam kita ada lapisan. Yang ni macam tadi. Tak pakai tak pakai ni. Tengok. Eh ada. Tapi kalau tengah hari panas. Tengoklah kalau kita menghadap cahaya sedap lah mata memandang. Sebab visor dia yang smoke pun boleh siang malam ke. Wah, mahal sikit. Dua tu lebih ke. So kita biarkan brother ni cuci. Kita cuci mata pula. Cuci mata lagi. Asyik-asyik cuci mata. Ni RPHA 11 yang baru. Ni Joker. Ni Superman 2979. Kiki lah. Ni sama juga. So kita tengah keringkan helmet. Ini mesin kering lah. Dengar bunyi angin lah. So kita tunggu dulu helmet siap. Itu baru boleh pakai. Okay guys, dah cuci ya. Dah cuci visor. Dan dah cuci ni dalam dia lah. Kilat lah balik. Haa, kilat. So dia cuci dalam. Dalam dan dia cuci visor dan semua luar lah. Supaya yang dalam tu kita nak buang lah bau-bau yang hapak-hapak tu. Dan yang luar ni dah pergi berkilat lah. So siapa yang beli helmet dekat motor gear akan dapat 3 kali percuma cuci. And then kalau nak datang cuci sekali-sekala dalam RM5 lah. Okay lah, boleh lah. Sekali-sekala lah dalam 2 bulan ke. Dengan harga RM5 berbala lah. Kan, daripada kita malah nak cuci sendiri, biar dia cuci. Kalau helmet lama-lama tak cuci, bau dia boleh tahan juga tu. Kan. Okay. So jom kita nak start jalan balik. Okay. Ciao.